Festival da Habagun. Ali, retro blogueiro da Habagun, do Habagun. Eu acho que eu sou. É, eu faço aí. Fala do Habagun, mas... Allah sekarang mahu aku samik sedih ni masa ini Nepal pernah kita main lagi aku tak ada lagi balik tu sini sedih main lagi sebab kami tahu kita Allah sekarang mahu aku samik istilah ni sebab Nepal ni ada tu cut tu. Es un problema.